أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسول الكريم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Tuan Pengacara Majlis, yang dihormati dan dikasihi Tuan Ghafur, Puan Samri, wakil daripada pemerintah Kerajaan Kamboja yang dirahmati oleh Allah SWT, Al-Fadil Ustaz Yunus yang telah membacakan Al-Quran kepada kita, dan yang diraikan adik-adik 13 orang yang khatam Al-Quran pada hari ini, dan seterusnya muslimin muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah SWT. Alhamdulillah, alhamdulillah, pertama dan selamanya kita syukur banyak pada Allah Subhanahu wa taala ketika mana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah pun wafat 1446 tahun yang lalu. Namun demikian kita bersyukur pada Allah sampai hari ini kita seluruh umat Islam di seluruh dunia masih lagi sibuk membaca Al-Quran, cinta Al-Quran, kasih pada Al-Quran. Bukti cinta kita pada Al-Quran hari ini, kita semua berhimpun di ruangan ini, di tempat yang mulia ini, untuk kita meraihkan 13 anak-anak kita yang telah pun tamat mengkhatamkan Al-Quran. Ini adalah perhimpunan kita pada hari ini, adalah perhimpunan yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Di Batam Lekau Grup Napa Haji Man Ghafur dan di Samari dan yang dengai Hiền Thum Tông Pi SI Iwa Kung Jorong di dalam negeri ini. Inan maklum bersyukur napa Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan dia kalah kalau kau tak tuhan dia kadang, tetapi Al-Quran kau perlu Allah pun Nabi sallallahu alaihi wasallam baik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman kemudian tetap Malaysia atau terhitai. Bersyukur alhamdulillah kaidin tatai dari kebun-kebun dari hapus kelauan kungkat baik khatam Al-Quran humana baik Quran teman. Dan walaupun terai tak Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kadang, tapi Al-Quran kepada Allah Subhanahu wa taala kersa. Al-Quran kepada Allah Subhanahu wa taala ganam. Sehingga di waktu ini tadi ini maka kebun-kebun terai kohi tai Quran teman di orang berkelauan. Ini humana ini kebiasaan aman Al-Quran Allah Subhanahu wa taala tetap takel dan Allah telah akan berai nota yang lain tak dalam Quran ini. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah seorang lelaki yang ummi. Nabi tak pandai baca, tak pandai tulis. Tapi ketika mana Allah SWT ingin turunkan Al-Quran kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, Allah SWT perintahkan Nabi SAW baca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Maka semenjak daripada hari itu Allah SWT campakkan di hati Nabi SAW sayang pada Al-Quran, kasih pada Al-Quran, suka baca Al-Quran, dan Nabi suka orang baca Al-Quran, Nabi dengar baca Al-Quran daripada orang lain. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kemai ông vì không maklum lại Nabi nan dia secara ummi dan tahu pai oh tahu irong ka okay. Tetapi firman Allah Subhanahu wa taala perintah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Iqra. Bila di waktu dan maka Nabi sallallahu alaihi wasallam captam ta'aram wanam Al-Quran. Wanam dan tertulis Al-Quran. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pat-pat wanam terkegai nota gamubai Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam perintahkan umat dia supaya baca Al-Quran. Iqra'ul Quran
fa innahu ya'ti yaumil qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, nanti di hari kiamat Al-Quran menjadi pemberi syafaat kepada pembaca. Ina ya Nabi sallallahu alaihi wasallam kohibtana Pak Umar bagala ikra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kohibtana umat kan kami baca Quran. Dan hawa sabi-abi Al-Quran makanya di akhirat ini akan syafaat akan tong napa akan membaca Al-Quran. Jadi Masya Allah, ulama beritahu Al-Quran ini memuliakan orang yang bacakannya. Ini ulama beritahu Al-Quran makanya akan pemuliaan napa akan lain upaya. Kertas yang kita cetak Al-Quran, kertas ini sama dengan kertas yang sana. Jadi Pak Kumta Koh Quranan ya kap akhirat dengan. Tetapi kerana di atas Quran ini tercatatnya kalimah-kalimah Al-Quran, maka kerana itu kita cium dia, kita sayang dia, kita kasih dia, kita letak dia di bawah. Oleh sebab aku mengangkat Al-Quran maknanya maka wajib dia tagunang dan pemuliaan kelongyu dan tahu acak jumlah tentuan hal. Al-Quran turun pada Nabi SAW, berkat Al-Quran Nabi SAW jadi semulia-mulia Rasul. Maka Al-Quran Allah Ta'ala turun pada Nabi SAW, maka Nabi SAW akan dimulai semulia-mulia murid Allah Ta'ala. Al-Quran diturunkan oleh Allah pada malam Lailatul Qadar, maka jadilah malam Lailatul Qadar semulia-mulia malam. Maka Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala bakal nyuto di malam Lailatul Qadar. Makanya pada malam Lailatul Qadar makanya akan sesensi malam. Al-Quran juga turun dalam bulan Ramadan, maka jadilah Ramadan sayyidul syuhur, penghulu bagi sekalian bulan. Dan Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala bakal nyuto di malam Ramadan, maka Ramadan akan semulia-mulia dalam waktu bulan. Maka Allah SWT turunkan Al-Quran. Allah SWT beritahu, walaqad yassarna Al-Quran lidzikri fahal min muddakir. Sesungguhnya Al-Quran telah dipermudahkan untuk dihafal. Maka Allah tanya siapakah di kalangan umat Muhammad SAW yang suka untuk menghafal Al-Quran. Ini Allah Subhanahu wa Ta'ala betul Al-Quran maknanya dan 4 pun tanpai. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sulit sehaikah ke Al-Quran tanpa Al-Quran. Baca Al-Quran ini kita boleh baca berseorangan ataupun berjemaah. Maka Al-Quran semulianya maknanya berat-berat hataan ataupun berat-berat secara berjemaah. Tetapi di dalam bulan Ramadan Allah setelah perintahkan kita baca Quran dalam salat tarawih, dalam tahajud, dan kita boleh tadarus Al-Quran. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat 'alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa hafathum al-malaikah wa dzakarahumullah fi man 'indah." Aku baca Al-Quran, Allah bagi di 4 kelebihan. Yang pertama, Allah turunkan rahmat ke atas diri dia, Allah turunkan sakinah, keterangan dalam jiwa dia, dia dikerumuni oleh para malaikat. Yang paling penting membaca Al-Quran, nama mereka disebut di sisi Allah SWT di arasan. Jadi semulia-mulia Al-Quran maknanya maka hapinata Ramadan baca baik Quran maknanya dan sembahyang tarawih. Baik Quran maknanya dan sembahyang tahajud. Mafhum hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dithalai. Bersenjin bahasa kaum nasabhong, pagip taong kaum baik Al-Quran maknanya maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan penyunan disanyu. Allah telah jiwa rahmat dan juga pengyu. Yang kedua, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan betai pengyu maknanya nengno. Dan di kelau Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sebut ngan pengyu buka Quran maknanya. Mana-mana masyarakat, mana-mana umat yang memartabatkan Al-Quran, memuliakan Al-Quran, maka Allah telah memuliakan kaum tersebut. Maka kaum naik-naik, kaum naik-naik. Tapi naik pengyu betai kemuliaan Quran dan pegelong Al-Quran. Pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memulia pengyu. Jadi saya mengucapkan tahniah kepada adik-adik yang khatam Al-Quran pada hari ini. Mudah-mudahan mereka ini menjadi generasi Al-Quran, generasi yang akan memuluskan alam dunia ini, menjalani kehidupan mereka mengikut petunjuk daripada Al-Quran. Oleh sebab ini kata orang semai-tai bertahniah mana lebih buru semai tempat tai-tai yang kenal orang tahu ungkat hubai Al-Quran teman makninan. Sangkamlah Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh kembun makninan akan juga Al-Quran dan akhir yang boleh perempuan makninan gak kebesaran Al-Quran dan reksa perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah jadikan dunia ini gelap, tetapi Al-Quran adalah cahaya. Tapi hawa halai sebaik Al-Quranan akan yang berhubu cahaya.
Dunia ni banyak penyakit, maka Al-Quran lah penawarnya, sifat. Dunia maklumnya you pemerintah lu cenggu, maka Al-Quran maknanya you akan tiapan tum cenggu. Dalam dunia ni kita tak tahu apa maksud hidup kita, Al-Quran lah bimbing kita lah yang lurus. Dunia ni you nanti kerja asal bi ngolpul pai, kong hu thau jalan asal, tapi Al-Quran nanti kerja asal cara jalan kong kaip tau gay. Siapa jaga Al-Quran sebelum mati, setelah dia mati, dia meninggal dunia, Al-Quran dalam kubur akan menjadi pelindung dia, pembantu dia, penyelamat. Maka hai untuk dunia ni juga Al-Quran. Maka apa yang tai tu gulung kuburan, maka Quran akan kong iklan you. Maka di hadapan kita sedang datang bulan Ramadan. Maka maklum balai to dikah nau hatung kai kai maknidan akan temermai bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan yang Allah muliakan, di dalamnya turun Al-Quran. Maka bulan Ramadan yunan dia berasa semulia Allah tenapkan dalam Al-Quran. Maka kita jadikan bulan Ramadan sebagai bulan untuk kita banyak khatam Quran. Oleh sebab ini maka repom tawe dalam bulan Ramadan maknidan yunan dia hang kai perlu Al-Quran. Saya pernah menyambut bulan Ramadan di negeri Ghana, Afrika. Syekh Bethalai Talau teh katanya South Africa. Jadi saya pergi di tengah hari, di pagi-pagi, semua peniaga-peniaga sambil dia meniaga, dia sibuk baca Quran. Maka di waktu kong ke South Africa, waktu kai terlalu dah, gang kong tak kai Blessing dah, kau ni tentang Quran pakai. Driver taksi pun dengar Quran. Saya ke taksi, gang upah taksi pun baca Al-Quran. Budak-budak kecil kalau masuk dalam masjid, satu Quran 5 orang baca Quran. Jadi di Indonesia kong tu sungkin dah baca Quran tak kau boleh. Kami tengok dia tak baca surat khabar, tak main handphone, dia tak ada media sosial, tapi dia semua adalah anak-anak di sana kasih pada Al-Quran. Maka kan hotel kawasan dunia tu mohon dan tu lah anturusan kau nyak kai. Tetapi kan kau dunia tu mohon dan ubah Al-Quran. Masya Allah. Tetapi di malam-malam hari mereka solat tahajud, mereka baca Quran 10 dulu dalam tahajud. Kau nak habis dan kau kan sembahyang tarawih sembahyang tahajud dan dunia tu mohon kata Quran hapus justru dalam sembahyang luar. Jadi akhirnya saya nak beritahu ulama begitu Al-Quran turunnya di Mekah. Dan akhirnya ke Bethalai sampai Al-Quran Allah Subhanahu wa taala putar nyutok di Mekah. Tetapi dihafalkan di India dan Pakistan. Tapi itu Al-Quran Allah Subhanahu wa taala kekesan dengan itu tu di Pakistan dan nanti kumpulan Al-Quran. Tetapi orang Mesir baca Quran dengan tajwid yang betul. Tetapi yang Mesir Al-Quran tajwid nyau. Tapi umat Islam di Nusantara ini Allah pilih kalau lidah kita baca Quran sangat jelas. Tetapi Allah Subhanahu wa taala pilih ganggu hasil dari Indonesia melayani Allah Taala satu lah kan. Al-Quran lebih hitam dia. Orang dengar orang kita Melayu baca Quran, dia kata ini lidah. Sehingga dengan Quran nauga Arab lain ni begitulah Al-Quran. Untuk pula kita ambil peluang kesempatan ini bulan Ramadan datang, kita secara di rumah, kita di masjid, kita di pasar, kita di mana-mana, kita sibuk dengan baca Al-Quran. Oleh sebab itu Ramadan tu kan ni, maka pihak program aktiviti pihak Al-Quran semua berada di masjid ataupun di sang ataupun di besar. Umat Islam di Kamboja jadi rakyat yang baik. Semoga Allah Taala akan cintai Islam untuk mereka ini tujuan kongsian ke. Dengan berkat baca Al-Quran yang tuan-tuan dan puan baca, insya-Allah Allah turunkan rahmat ke negeri Kamboja. Berkat kemudian insya-Allah tangga nak kita juga Al-Quran maknanya ya Allah Subhanahu wa taala baik kai di Kamboja ni selamat sampai. Berkat Quran Allah terjadikan anak-anak kita cerdik, pandai dan insya-Allah jadi umat yang terbaik. Berkat Quran Allah Subhanahu wa taala akan tuan-tuan terbaik di negeri dan kampung Husian ke. Digalakkan masyarakat kita baca Quran insya-Allah. Dan yang kita perlu faham kau untuk baca Al-Quran. Kami di Malaysia insya-Allah akan sambut anak-anak dari Kamboja mau belajar Quran di sana insya-Allah. Dan kalau di Malaysia insya-Allah di kanal kita pasang kita tersaikan lepas kalau tim lain hafal Quran akan usaha top insya-Allah. Kemudian dibalikkan buka mata saya di sini. Dan sebelum kita contoh mati mata kau salah Al-Quran. Akhirnya saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Abdul Qabur dan Samrin insya-Allah di atas kesudian untuk hadir dalam majlis ini insya-Allah. Jadi akhir keluar waktu syukur pun nanti jadi mat Gopur dan Ki Samri Ajorum seperti ini. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu rahmati beri perhatian pada hari ini. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala berikan rahmat dari kung kena tom kau tu di ini
Dan ulama begitu pada majlis khatam Quran semua doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu. Dan ulama berhala api dan majlis tentang Al-Quran mengenai maka doa mu baik doa mengenai Allah Subhanahu wa taala tertulung. Sebelum kita bersurai di majlis ini kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang dalam baik dalam majlis ini baikkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala kabulkan segala hajat kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala tertulung untuk menjadi kebaikan. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum untuk Datuk Maulana Wahilmi dan nasihat menom dari Lama tiket berkop sum jeng punya di Semerai Abik Barong Serok Abik Barong punya Abik Barong Om terdiri showroom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai mà đón Việt mai mà đón Việt Nam này là gì? Trên Việt Nam sông rồi mà ngô bốt và rồi ngày thì rồi cuốn bút đã sông rồi đặt tổ màu là má anh chị màu mì và đây Malaysia semua là con ngày mía đã lồng mì khôn dùng nuôi đã nhà thô khu tuôn sang besar ông này ông đây đi vào mì này thì rồi thì rọp em là anh em thìอารงสรับรู้นายก็เชียมุสลิมจากประเทศสมัยริเกเมนเทนเลยในการโชว์รูมแกมทีให้ให้สมัครเข้าในงานสุดใจจากการจับเข้าทำอัพกฎเองสำหรับสหกรณ์อิสลามเดิมเป็นทำเป็นแกมทีโดยเรียกว่าเชิญปีแห่งการประอาทินางในสลาตุนไทยก็ที่ได้บริมวยสลาเชิญเหมือนเต้นมันมาช่วงใหม่ๆออกที่จะ around Afghanistan, Khatam Al-Quran and especially would like to welcome and thank you very much for Dato and also the honor guest from Malaysia. I can speak English a little bit, so just want to share my gratitude to all of you who coming to Cambodia. So your presence is very, very important and play very encouraging to our students. And I suspect that after this Al-Quran, if the student can continue to study in Malaysia, Malaysia will help us, support us. And I'm very grateful because we are in Buddhist country. So Muslim is just minority people. So Islamic is very rare, and that's why being here for the second time, and it's good as established in 2022, so maybe 4 years old, 3 years old, but we have got the successful of the young generation who can help us to support Islam, especially in our community. And we achieve today is as we would like to thank Malaysia, and also the other guys who support us, who help us that we can have today. And hopefully this kind of program will become more successful and will go to another design in Cambodia. Besides this, thank you very much. Nhiều mọt đen, nhiều Malaysia để có năng không chui là trong cái tụi nuôi đó hay Islam có nhân đối với tôi đây trong cái xa và thôi còn cái dân cao lên được kết những cái bên luôn có thể có thảo vào chứ to lòng lại to sức anh dân ốc yên đây của nó con đi xa có nhân cao đây mà đây có năng chui sắp phót nhân đến sai là to khi sẽ có các cái đi học này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ចឹងពីខ្ញុំតែមានការគោរពអរគុណហើយដែលការស្នើសុំការចូលរួមការជំរុញការលើកទឹកចិត្តនិងការសិក្សាចា៎ចឹងអរគុណច្រើនហើយខ្ញុំសូមតែបន្តនេះហើយពីខ្ញុំដែរសូមអរគុណដល់ម្ចាស់កម្មវិធីទូទួលចាស់សូមអរគុណជាមួយនឹងបងប្អូនទាំងអស់រូបដែលបានចូលចែកក្នុងការតារាងអរគុណហើយអរគុណថ្ងៃនេះអរគុណអស់ដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះហើយក៏អរគុណដល់ដល់នោះចាពីវត្តទេហើយក៏ដូចជាអាយរងដែលចំណាយពេលនៅខាងចូលរួមកម្មវិធីថ្ងៃនេះចាសូមអរគុណសូមអរគុណដល់អ្នកទីសម្រាប់អភិបាលរងស្រុកមុំដែលមានមតិចំណារំចូលរួមដល់អស់ក្នុងកម្មវិធីហើយជាបន្តមកទៀតសូមជឿដែលតាមរហូតអភិបាលរងនៃអភិបាលខេត្តមុំដើម្បីប្រកាសអង្គពិធីមកសូមជឿBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Grup penyakit Jemrai Barom dari kena abal sebut mum dengan lokal pasrok lok dikum Sri Tuk Sakum lok dikum makan tuan yang hormati Ketuk Maulana Wan Helmi ai grup dal apa mai dengan penjurum denganพิapa satu Khatam Al-Quran របស់បងប្អូនសាសនាសាស្ត្រជាខាងនេះអ្វីដែលបន្តបានលើកឡើងក៏ដូចជាកញ្ញាបានលើកឡើងគឺសំខាន់ណាស់ឯមូចំណេះដឹងគឺជាចំណុចសំខាន់មួយដែលប្រទេសមួយឬក៏ជាតិសាសន៍មួយគឺត្រូវតែអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងបន្តបានលើកឡើងហើយថាពីរបស់យើងមូហាម៉ាត់សល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសល្លាមគឺអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាឲ្យក្រក់ឲ្យរៀនអញ្ចឹងប្រទេសជាតិនីមួយជាតិសាសន៍នីមួយគឺត្រូវតែអភិវឌ្ឍនៅចំណេះដឹងនេះហើយអល់ហាំឌុលឡាអ៊ីលមូចំណេះដឹងទាំងអស់ទាំងចំណេះដឹងជាតិចំណេះដឹងទូទៅក៏ដូចជាចំណេះដឹងភាសាគឺមានតម្លៃស្មើគ្នាមានតម្លៃស្មើគ្នាហើយបានខ្ញុំលើកឡើងចឹងអបអរម៉ៃរបស់យើងគិតថាអេលមូចំណេះដឹងទូទៅអត់សំខាន់ថាយើងអត់បានបញ្ជូនកូនរៀនចំណេះទូទៅទេចុះទៅពេលដែលយើងមានបញ្ហាផ្នែកនេះគឺមានរៀនតាមផ្នែកភាសាដែលផ្សេងៗផ្នែកពេទ្យតែអញ្ចឹងសួរថាផុតថ្ងៃហ្នឹងអង្គម៉ៃយើងមានឈឺដែរអាណាអត់ឈឺដែរឈឺទៅពេលយើងឈឺយើងទៅរកពេទ្យយើងរកពេទ្យអញ្ចឹងម៉ៃដែលស្ត្រីសិនជាបាត់សម្រាប់កូនពេទ្យបើសិនជាយើងបានពេទ្យយើងអ៊ីស្លាមទោះតែយើងមានជំនឿចិត្តដែរអ៊ីស្លាមដូចគេមានជំនឿចិត្តសម្រាប់ឲ្យយើងបាទអញ្ចឹងន័យថាបើសិនជាយើងបញ្ជូនកូនទៅរៀនចំណេះដឹងជាតិតែអាចមកយើងបញ្ជូនស្មារតីព្រោះចំណេះដឹងគឺមានតម្លៃស្មើគ្នាហើយបានអបក្រុមគ្រួសារឡើងវិញបើសិនជានៅសម្រាប់កូនពេទ្យបើសិនជាពេទ្យស្លាមយើងគឺយើងអាចទៅមានក្នុងចិត្តបាទហើយបើសិនជាពេទ្យពេលខ្លះពេទ្យមិនមែនស្លាមទេពេទ្យពីរោះទៀតដោយសារយើងនៅពេលយើងសម្រាប់ទៅមានបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរត្រូវវេះកាត់ទៅព្រោះហើយបើសិនជាយើងបានស្លាមយើងគឺអត់មិនលះមិនដែរចឹងថ្ងៃនេះក៏សូមឲ្យអបអរម៉ៃរបស់យើងគឺតាមយើងគឺបញ្ជូនកូនរបស់យើងទៅរៀនប្រយោគនៅតាមភាសាជាតិតាមផ្នែកអាកាឡាសាសនារបស់យើងបាទដែលមានសំខាន់ណាស់ហើយសួរថាគួរទាំងអស់ឲ្យលិនដូចជាអ្នកណាក្រោយ
sắp được long các resort và sân cho ta đến số thế nó ta một phương hàng gì đến ai côn tập ngày đi ở vậy đây chỉ cũng là sắc và ôn đi xem cũng là sao ôn thì họ nào như ôn sắc mình thêm và tốt màu rồi nè bạn đánh lá hết chứ anh hà lên đủ sẵn nhằm từ viện đọc đà môi là con dùng học đây thì rất xa cái là thuê cái ngon đi để về để phục mặt ai nó đủ sắc cứ smart là cái run cam và cái smart là cái run cam mà nó và cái bên lên đủ sắc đó ngày và sẽ đi phục mặt ai đó đủ sắc cái smart là cái run cam gọt bên đây ta đủ sắc này cái sủng cam ai sắp ngày đi lúc ta đủ sắc đôi khi việnหรือก็จิตสติแบบงวยแล้วก็ปลุกมาเยอะว่าไปตามกฎอ่านตัวทางไปเยี่ยมเรียนตัวซักไปนั่งกฎอ่านมาไงไปคนเมาไปเยี่ยมปลาไปเรียนสดกฎอ่านประมาณเมาไปปลาไปเรียนมือตัวซักประมาณเมาลันวิ่งตัวซักการเรียนกฎอ่านอะไรอะไรอย่างคนไอ้ตัวสร้างให้มันต้นกฎอ่านมันมาไงในขณะที่เราเรียนตัวสับเดินอยู่ทางเกี่ยวกับนี่ไม่ต้นกฎอ่านอะไรตัวสร้างมาไงขณะเราเรียนเป็นครั้งแรกที่ยอมได้เลยตัวสับเดินเรียนdan takคือQuran di kalam Allah Quran di keduaរបស់ Allah Subhanahu wa taala នៃរបស់ Allah Subhanahu wa taala អញ្ចឹងអបញ្ញាទៅនិយាយទៅហើយខ្ញុំថាបងប្អូនយើងទាំង8រូបហើយបងស្រីមួយរូបគឺទីនេះទៅនៅពេលដែលយើងបានកម្មនៅតែម៉ាត់ Quran ហ្នឹងទៅគឺយើងផ្សារភ្ជាប់ទៅនឹងការសូត្រ Quran របស់ច្រើនការសូត្រ Quran របស់ច្រើនដើម្បីជាចំណេះដឹងរបស់យើងហើយដោយសារពេលវេលារបស់យើងគឺមកចិត្តអាសាហើយអត់ម៉ៃតែមកតាំងពីសុហូតមកតែមកហៅម៉េចដែរអាផ្នែកអូខេការផ្នែកអូទៅអ៊ីដែលពុះស៊ុយដែរចាំមើលមកធ្វើដែរចឹងសូមថ្លែងអំណរគុណសារថ្មីចំពោះគួនសុភ័ក្រនិងគណៈគ្រប់គ្រងសាលានេះបានរៀបចំពិធីនេះគឺជាលើកទី2ហើយដែលខ្ញុំបានចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយក្នុងនាមខ្ញុំជាបារោនៃគណៈបាខែកំណត់របស់បាខែសូមសម្ដែងនៅការអនុស្សាវរីយ៍និងរៀបដំណើរគូពុសាលារបស់យើងហើយគ្រប់ការផ្សាយចំពោះអបម៉ៃរបស់យើងភូមិកោជានេះគឺមានចិត្តថាការល្អហើយការចូលរួមល្អអត់ឃើញមកគេថាកម្មវិធីហ្នឹងក៏ជាមនុស្សតិចតែមកឃើញច្រើនមែនតើបាទខ្ញុំអរគុណច្រើនមែនតើទាំងការចូលរួមច្រើនហើយពិសេសគឺលើកពីគេដល់បងប្អូនដែលជាសិស្សសិស្សដែលបានកម្មវិធីអានហើយពេលនេះរយៈកាលនេះហើយសូមថ្លែងអំណរគុណសារថ្មីហើយដើម្បីចំណេញពីវិទ្យាខ្ញុំបានសូមចូលរួមទៅនេះហើយខ្ញុំកັບសូមទូអាទៅព្រះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាលោកអល់ឡោះបាននៅសេចក្តីសុខស្លាមាត់បាទបរិកាត់និងការអមរមត្តដល់យើងនេះបាទហើយសូមកាត់ទៅក្នុងសូមអរគុណបាទសូមអរគុណដល់គណៈធិបតីមានមតិប្រសាសន៍ចូលរួមដល់កម្មការវិធីជាបន្តមកទៀតសូមជួបអនុញ្ញាតគណៈធិបតីដើម្បីប្រគល់បានសរសើរដល់សិស្សានុសិស្សដែលបានប្រកបខតាំអល់កុរអានចំនួន12នាក់បកតក់ចាកែជាដំបូងសូមគោរពអញ្ជើញអេដាម៉ាហ្គាហ្វតអភិបាលរងនៃក្រុមដើម្បីប្រគល់បានសរសើរដល់ស្តាហ្វឈ្មោះនូវ៉ាន់នូរយ៉ាជាបន្តមកទៀតបងអូនស្រីឈ្មោះម៉ាត់រេតាបន្តមកទៀត
ទៀតឈ្មោះស្លាស់រូទី ជាបន្តទៀតឈ្មោះណាកេសូនីមកគេមកគេអត់ទៅទៅទៅតាមតជាបន្តទៀតឈ្មោះរំម៉ាលីរ៉ស៊ីណា Ven tuôn tao ban ven tuôn ban tao ven tuôn ban ngay không tuôn nào ra to